Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. A'udzu billahi minan nar min syarri kuffar wa min ghadabil jabbar wal 'izzati lillahi wal rasulin. Allahumma ghnina bihalin haramin wa sibak bismika Allahumma ya daim ya qayyu ya fardu ya wit ya ahad ya samad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La yasrifu Allah. Bismillahirrahmanirrahim. La yasrifu Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Man kana min ni'matin fa min Allah. Bismillahirrahmanirrahim. La ya'ti bil hasanati illa Allah. Bismillahirrahmanirrahim. La hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma inna nas'aluka bi barakati syarifah antum ala dunia. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa ya ibadallah ittaqullah usikum wa iyyaya ittaqullah faqad faza al-muttaqun. Allahumma ta'alaina hikmataka wa ansurna 'alaina min hazamatika ya arhamar rahimin. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, jumpa kita untuk pengisian subuh kita kali kedua dalam masa PKPP ya. Kali kedua masuk dah tahun hijrah 1442 dan masuk hari yang ke-12 dan hari ini hari ulang tahun kemerdekaan yang ke-63 betul. Siapa yang lahir confirm dah pencen dah ya. Tu mudah-mudahan pengisian yang sebentar ini dapat kita bawa menghadap Allah Ta'ala di awal masa insyaAllah. Untuk lagi barakah, kita mulakan surah Al-Fatihah. Masih lagi bernyawa, masih lagi hidup, masih lagi Allah bagi peluang sampai hari ini, hari yang ke-12 12 Muharram ya. Inilah sayangnya Allah Ta'ala kepada kita, masih lagi belum dikembus. Dah 12 Muharram, dah 1442 Hijrah, berubah nombor, nombor bertambah, nombor berubah, umur bertambah. Tapi jangan lupa, peruntukan untuk meneruskan hidup semakin sedikit ya. Peruntukan untuk meneruskan hidup sebenarnya semakin sedikit. Start pada bila? Start pada keluar pada perut mak kita, umur kita makin sedikit. Pasal apa? Dah tertulis. Sebelum keluar di dalam perut dah ditulis fulan bin fulan umur dia sekian sekian. Fulan bin fulan rezeki dia sekian. Ya,
matinya di sekian tempat. Akhirnya keluarlah kita daripada perut mak kita, mulalah umur kita yang berkurang sebenarnya. Jangan terlampau yakin. Nombor bertambah. Tahun lepas 1441, sekarang 1442. Khamis minggu lepas 1 Muharram, betul tak silap saya. Ini dah masuk 12 Muharram. Tahun 57 kita merdeka. Tahun yang pertama kita merdeka. Hari ini tahun 2020 kita merdeka juga, dah 63 tahun lepas. Tu nombor bertambah. Tapi kita ni hijrah tetap ada tahun hijrah. Yang penting sekarang hijrah kita ke mana sebenarnya? Ya, memang pasti kita ada satu lagi hijrah. Hijrah ke mana? Ke alam kubur, alam barzah. Tak boleh lari, tak boleh terkecuali. Tetap cukup masa kita akan dihijrahkan lagi ke satu alam yang amat hebat. Itu yang pentingnya sekarang. Merdeka-merdeka juga. Tahun hijrah juga. Persiapan kita nak berhijrah ke satu alam yang dipanggil hidup sesudah mati akan disoal satu persatu. Waktu ni Allah bagi peringatan macam-macam. Duh. Nak duduk pun jauh-jauh, nak semayang pun jauh-jauh sekarang. Allah, minimum 1 meter. Ya. Nak masuk masjid kena cek suhu. Dulu tak payah cek. Sekarang kena cek. Kena tanda tangan, kena isi nombor handphone. Sekarang ni senang nak cek nombor handphone orang. Pasal apa? Pergi ke surau, boleh scan semua nombor telefon dapat. Boleh buat grup. Allah, tiap-tiap satu surau macam-macam grup dia buat. Pasal apa? Nombor handphone semua dalam tu. Tu kadang-kadang kita risau juga sebenarnya. Bagi nombor handphone tiap-tiap hari. Yang paling seronok siapa? Scammer. Betul tak betul? Hati-hati tuan-tuan. Dapat panggilan, hati-hati. Ya, dia boleh berlakon macam-macam. Sampai ke level malaikat. Betul? Dia punya hebat, dia punya baik, nak mentadarah duit orang. Itu kerja dia. Ya. Janganlah terpengaruh. Salah satu perisai kita sekarang ni tak ada lain, Al-Quran. Ya. Nak betul-betul kita nak merdeka, kita balik pada Al-Quran. Semalam dah diterjemahkan dah. My Quran Time. Di samping ditunjukkan satu dunia, Quran Hours. Betul? Sejam. Surah Ar-Rahman dengan Surah Al-Furqan. Hijrah-hijrah juga, merdeka-merdeka juga. Tapi sebenarnya, merdeka macam mana yang sebenarnya? Diterangkan dalam Al-Furqan. Saya catatkan sedikit, kalau tak silap saya. Diterjemahkan. Dalam Al-Furqan tu jelas, merdeka macam mana kita. Kita mengaji-mengaji, Quran habis, Furqan, tapi bab kemerdekaan tak terlupa ada dalam Quran. Merdeka macam mana kita sebenarnya? Adakah menjunjung bendera saja? Tak jadi. Orang main-main dengan bendera sekarang. Diterbalikkannya lah macam-macam. Tu dah teruk sangat. Pasal apa? Tak tahu apa yang marahnya. Diterbalik-terbalik. Padahal duduk di tanah air. Dipusing-pusing. Eloknya kalau dia tengah-tengah terbalikkan bendera tu, terbalikkan dia sekali. Betul? Jadikan dia tiang bendera tu. Ikat dengan buluh terus. Betul? Buluh yang ada, miang rebung. Melampau sangat. Itu satu. Ini bukan bab resis. Ini bab negara Islam zaman Rasulullah SAW jaga bendera. Ada bendera ni. Ja'far al-Taib. Waktu berperang bersama Rasulullah, Nabi gelar dia, saya tak ingat, macam helang pun. Dia pegang bendera tu sampai putus tangan kena pedang. Orang pancung pedang tangan dia, putus tangan. Pegang lagi sebelah, bangun lagi nak menegakkan bendera Islam, nak menangkan Islam. Sampai tinggal kaki tuan-tuan, masih lagi bawa. Tangan dah putus,
Tak ada bius tuan-tuan. Dah kena potong pedang, tak ada bius. Tapi menegakkan bendera Islam, nak menangkan Islam. Tu sebab tu jangan main-main dengan bendera. Ya, daripada zaman Rasulullah SAW. Ya, maksudnya dia punya kejatian diri tu, sayangnya Islam, sayangnya Allah, sayangkan Rasulullah SAW. Ha, ni. Tengok ya, sikit saya nak sentuh pagi ni bab hijrah kita ke dalam kubur, ya. Bab beratnya maut dan kengeriannya. Pasal mati ni tuan-tuan, mati ni hijrah juga ni. Kalau baca kitab lama Jambatan ke Akhirat, ni saya dapat daripada Tuan Guru Datuk Ismail Kamus. Dia dapat daripada Brunei, dia hadiahkan saya. Ini satu-satu ingatan pada salah satu benda Tuan Guru Ismail Kamus. Jambatan ke Akhirat menceritakan penulis ni kehilangan anak, kematian anak. Salah satu bab ni. Tuan-tuan boleh tengok dalam kuliah saya online, Facebook ya, Facebook audio kuliah. Saya buat siri. Salah satu cerita kematian ni, bila kita mati hamba Allah Ta'ala ni, hamba yang hijrah hebat, bila matinya hamba ni, dua benda yang menangis. Bukan hamba tu menangis, dua yang lain. Apa dia? Bumi ataupun tanah. Satu lagi yang menangis, langit. Kenapa bumi menangis? Bumi suka pada hamba ni. Bila hamba ni hidup, tak berhenti dia ingat Allah Ta'ala. Kemana dia mengembara, kemana dia musafir, dia tetap sujud. Tak kira apa, dia tetap mengingati Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tapi bila mati hamba ni, hamba yang sayang Allah Ta'ala ni, selalu sangat ingat Allah Ta'ala, mati je, bumi meraung sebenarnya. Bila meraung, hamba ni dikambus, ditimbus, ditanam ke dalam liang lahat, di dalam bumi. Dipeluknya liang lahat tu kepada hamba tersebut, macam ibu memeluk anak kecil dia. Ha, ni tuan-tuan. Harum? Harum semerbak liang lahat tu. Ada tak berlaku? Berlaku tuan-tuan. Tu saya cerita dulu yang lama. Sahabat saya belum masuk rumah lagi, kita bau harum yang pelik sikit. Memang tak pernah jumpa punya wangi tu. Ya, rupanya ayah dia meninggal, belum mandi lagi, harum semerbak jenazah dia. Semua bertanya, apa rahsia ayah awak? Ayah dia kata, dia, anak dia kata, ayah ni tak pernah miss sembahyang berjemaah 5 waktu, tak kira di mana, semenjak 20 tahun sebelum dia meninggal. Tak pernah miss. Apa nak jadi, jadi. Mana dia pergi, outstation, Ipoh, Johor, Singapore, overseas, dia tetap cari musalla, dia tetap mencari surau, dia tetap mencari masjid. Bayangkan, kita dapat hotel bukan 5 bintang, 3 bintangnya, outstation. Apa jadi? Tak terbangun kita. Hotel sebelah masjid, tak sampai. Berlaku. Pasal apa? Seronok dengan aircon dia, seronok dengan komputer dia, seronok dengan TV besar dia. Betul? Allah tuan. Ini kita kadang-kadang alpa, sombong kita dengan Allah Ta'ala. Rumah Allah Ta'ala sebelah je, tak nak pergi. Ini ayah tu, ayah sahabat kami tu, memang hebat. Apalagi yang gali kubur. Yang gali kubur tu seronok. Apa dia kata? Kita tak tahu kenapa kubur tu wangi sangat. Tak pernah jumpa minyak wangi tu. Kita tahu zafran, marjan, betul? Kasturi, Allah. Eh, garu, putih garu, macam-macam. Tapi yang dalam kubur tu lagi hebat daripada minyak yang beribu-ribu harga dia tu, tuan. Di dunia lagi. Ha, menangis bumi bila hamba Allah Ta'ala tu meninggal dunia. Yang kedua yang menangis, langit. Langit menangis, menangis sebenarnya. Pasal apa? Langit tu ada dua pintu dia. Satu pintu rezeki hamba,
Satu lagi pintu amal kebajikan yang dibuat di dalam dunia. Ya, tu yang menangis pasal apa? Langit bila matinya hamba tersebut, pintu rezeki dia tutup. Sebab tu pintu rezeki ni, ya, tertutup aja. Orang tu di hospital, kita suap dia air pun tak masuk tu. Dah masuk tekan ni, keluar balik, rezeki dia habis. Orang putih kata games over. Atu. Ha, tak boleh masuk. Suaplah bubur nasi. Suaplah bubur nasi McDonald's, tak McDonald's. Kan kan. Kan orang tua tu tak main bubur nasi anak-anak dia. Nak makan bubur nasi McDonald's. Sedap dia kata. Ha, saya buat tu. Eh? Ha. Tapi bila dah cukup masa, putus tak rezeki dia? Putus, tutup pintu rezeki, habis. Lagi satu, pintu ibadah dia. Pintu pahala yang masuk di langit. Bila mati aja tu yang menangis langit, hamba tersebut dah tak ada amal ibadahnya. Cukup takat tu. Orang 63 tahun, 63 tahun lah amal ibadahnya. Ha, tu. Tapi 63 tahun tu bukan totally 63 tahun dia ibadat. Nak tunggu bila lahir sampai cukup masa baligh, baru dia terfikir nak ibadat tidak. Betul? Ha. Betul-betul pure dia buat ibadat? Ha. Sendiri fikir. Betul? Ha. Itu kena renung kita. Ni Allah bagi masa, cari jalan untuk bersiap-siap hijrah kepada Allah Ta'ala. Ha, tu. Saya bacakan sikit ni, yang diterjemahkan semalam. Untuk dapatkan kemerdekaan sebenarnya, kena jadi ibadur Rahman. Surah Al-Furqan, kalau tengok, tuan-tuan boleh tengok, 25, surah 25, ayat 63 sampai 77. Ya? Mesti ada bab tawaduk. Hamba Allah Ta'ala mesti ada bab tawaduk. Ya? Tawaduk, takut, malu dengan Allah Ta'ala, tuan-tuan. Kita jangan langsung tak ada malu. Ni Allah bagi peringatan ni, malu. Bila peringatan, bukan Allah bagi peringatan, tapi Allah bagi hadiah. Apa dia? My Quran Time. Ada tengok tak ada tengok? Ada follow tak ada follow? Kena tengok tuan-tuan. Kita nak tunggu Tok Guru seorang-seorang one by one datang rumah kita, belum tahu betul. Ni dah depan mata, terpampang depan TV. TV bukan kecil. Tak main TV kecil sekarang betul. TV ni lah, besar. Sebagai buka, kalau kat rumah lagi besar kan. Dulu TV hitam putih, sekarang TV color, TV hijrah. Dulu TV 1, TV 2, TV 3, sekarang TV Al-Hijrah. TV Hijrah. Ha. Malu kita dengan TV. Kalau kita sendiri dah berumur yang tak hijrah, malu tak dengan TV? Malu tuan-tuan. Dulu tengok TV, tengok cerita Gusti, betul? Ada tengok Gusti tak? Orang-orang time mesti powernya, betul? Daripada zaman tape yang besar tu. Bukan yang pusing tu, yang tape besar tu. Ketanggih dia, siap sewa, betul? Ada kedai sewa video. Itu yang start-start merosakkan tu. Video, dah tak, TV dah tunjuk satu hari, satu channel, tengok cerita Gusti. Dalam video, sewa lagi. Tak puas hati lagi. Nak yang terbaru. Suka tengok yang Gusti pakai seluar kecil je, bukan seluar besar, seluar kecil. Yang paling hebat tu, yang bila bergaduh, dia datang pakai keranda. Siapa nama dia? Yang pakai badan biru macam mayat. Bimbang dia. Orang lawan dia memang. Orang lain datang dengan jaket dia, dengan baju besar dia, dengan baju kulit dia. Dia datang dengan keranda dia. Siapa nama dia? Siapa? Ha, tu. Tahu tu. Undertaker. Ha, tu. Undertaker, Allah tuan-tuan. Risau orang nak jalan, betul? Mike Tyson pun sama juga. Keluar TV, betul? Seminit lawan, mati, jatuh tu. KO terus. Akhirnya dia pun KO juga, betul? Orang-orang macam tu, jadi famous. Pasal ramai sangat tengok. Sampai ke Malaysia menengok ni. Tapi yang paling hebat saya dengar cerita, Mike Tyson dah depan Kaabah. Hijrah. Bukan hijrah, tukar terus masuk Islam. Yang Undertaker tu pun dengar-dengar dah masuk, dah pakai serban dengan cerita. Ha.
Yang best tu, yang menengok dia tu tak pakai-pakai lagi serban. Minta maaf tu, ya. Tu contoh, ya, hijrah yang depan TV. Yang dalam TV tu hijrah. Artis yang dalam TV tu hijrah. Dulu tak pakai tudung, sekarang pakai tudung. Masuk TV hijrah, lagi hebat tudung. Nampak? Dalam TV hijrah dia. Sebab tu kita kalau boleh jangan share-share gambar-gambar artis, gambar-gambar orang yang tak pakai tudung, yang tak tutup aurat. Kadang-kadang orang bergurau macam-macam sekarang ni dengan formula TikTok ni lah apa, ya? Mengarut kadang-kadang sharekan gambar-gambar video dengan tak tutup aurat, padahal artis tu dah hijrah lah, siap masuk dalam TV Al-Hijrah. Tapi kita yang bukan yang muda-muda, yang umur-umur ni surau-surau, orang-orang surau juga sebenarnya, orang masjid juga nak bergurau, share lah gambar artis tak tutup aurat, pakai pula seksi. Saya tulis belakang tu, malam ini malam Jumaat. Allah Tuhan, kadang-kadang pelik-pelik bang ni. Surau-surau masjid-masjid. Masa saya, macam saya ceritalah, yang nak beriadah ni, nak beriadah, suka naik basikal, betul? Sini ada kaki basikal. Sini bukan saya nak mengata, kena mengata juga sikit ni. Pasal dah viral. Ya, tak salah riadah, betul? Basikal bukan murah kan. Kita ingatkan 100-200 nya. Rupanya 8,000. 10 gear dah. Nampak? Boleh naik ke lekas highway tu, boleh patah balik 3,000 kali. Kalau 10 gear, tak tahu apa dia kayuh je. Nampak? Tak salah. Tapi yang hebat tu, pakaian dia. Pakaian. Dia nak follow Azizul Hasni, juara dunia Kirin. Betul? Semua nak di follow baju tu. Orang tu buat rekod dunia. Baju tu memang didesainkan untuk potong angin, nak dapatkan speed yang sebenarnya. Dia umur kadang-kadang baru 27 umur dia, kan? Yang kita ni 72. Pakai baju terjojol sana terjojol sini, pakai seluar tak terdaya kan, kita tengok penat. Betul tak betul? Yang sedih ni, saya baru ada terserempak suruh gambar dengan ustaz, jom ambil gambar JK Surau satu grup. Macam mana tuan-tuan, tolong aurat ni jaga sebenarnya, jangan tukul-tukul buat-buat pengajian tu, malu kita. Ni bab tawaduk. Kemudian yang hebat ni, bab merdeka ni dalam Furqan ni disentuh bab berbudi bahasa. Jaga bab budi bahasa kita. Orang berbudi kita bahasa, betul lah tu. Orang memberi kita bahasa, jaga bab budi bahasa. Yang ketiga dalam Al-Furqan, mendirikan solat malam. Betul-betul nak menyelamatkan kita dalam kubur, nak merdekakan kita dalam kubur. Solat malam jangan tinggal, terutama kita yang dah pencen ni, jangan tinggal solat malam. Jangan kata solat apa pencen, umur dah pencen ni masa banyak. Tak sebenarnya, kesilapan besar. Bila pencennya dah tak bekerja, masa kita sebenarnya very very critical. Maksudnya cukup masa Allah panggil, standby lah, jangan kita buang masa. Critical masa kita, Allah bagi banyak masa sebenarnya, tapi masa tu critical sikit sangat. Yang ketiga, jangan miss solat malam. Tuan Guru Semai Kamus pun kata jangan lekang, tak kira pencen ke, kerja ke, jangan miss solat malam, solat sunat malam. Sebab tu dia kata nak tidur malam tu dengan Allah Ta'ala, nak tidur ingat Allah Ta'ala. Sebab tu kita nak tidur, wuduk. Kalau dah wuduk, wuduk segar tak kita? Segar. Pukul 11 malam wuduk nak tidur, segar tak mata? Segar. Kalau segar mata, takkan lelak terus. Apa kita buat? Solat sunat wuduk, solat sunat taubat. Tak payah tunggu kiamat mulai. Tu nak tidur je tu. Ni pesan Tuan Guru Datuk Ismail Kamus. Tu. Lepas tu, ada masa lagi, Al-Muq. Baca Al-Quran, jangan miss. Tidur dengan Quran. Bukan tunggu Quran time je. Kita nak tidur. Nak tidur tu dengan Al-Muq.
Al-Kahfi, tak larat baca semua, 10 yang awal, 10 yang akhir. 10 yang akhir tu nak menyelamatkan kita, nak jadi lam kita bangun pagi besok. Masa baca surah Kahfi tu kita niat, ya Allah, aku nak bangun pagi besok, ya Allah, pukul 5, pukul 4. Allah bangun tak? InsyaAllah, yakin. Allah dengar, tuan-tuan. Sayang yang tak ada. Tu. Ya. Sekarang ni pun Allah dengar kita. Kita dah bimbang nak keluar dengan COVID macam-macam. Allah dengar tak? Allah dengar sebenarnya rintihan. Kita jangan mengadu dengan orang sebenarnya. Mengadu dengan Allah Ta'ala. Apa Allah buat sekarang? Allah hantar Quran. Quran. Cuba renung, tuan-tuan. Kita baca Quran sekarang punya mewah. Cuba renung zaman Rasulullah SAW dulu. Nak dapatkan baris, nak mengembangkan Quran, nak susunkan ayat Quran tu zaman Nabi Muhammad SAW punya payah, punya macam-macam obstacle, orang putih kata, punya halangan hebat untuk nampak sampai level kita sekarang boleh baca depan TV tak payah tunjuk, ada kesa terus baca. Nikmat yang Allah bagi mewah semewah-mewahnya. Dulu tak ada baris, tak ada dengung nampak, tak ada color. Sekarang dah dizonkan, betul? Macam-macam tajwid. Sekarang ada My Quran Time. Cukup dengan terjemahan, tadabbur, adab, akhlak, tarannum sekali. Allah, tuan-tuan. Mewah lah kita. Mewah sebenarnya. Tapi besok kalau jak masuk dalam liang lahat, kita tak terbaca, tak terjawab juga dengan Allah Ta'ala. Apa nak jawab? Bila Allah sana, ada tak tengok Quran? Tak sempat, ya Allah. Ada tak dalam TV? Ada, ya Allah. Tahu dia. Pukul berapa? Pukul 12 live ada, ya Allah. Tak kenapa tak tengok? Tak sempat. Kerja. Pencin? Kat kebun, ya Allah. Pukul 12 tu. Kebun apa? Kebun macam-macam. Sawit macam-macam. Dah pencin tak nak berhenti? Kebun, ya Allah. Takut tak cukup. Dia lupa rezeki Allah Ta'ala. Pukul 5 ada tak? Pukul 5 ada. Kenapa tak tengok? On the way balik, yo. Jam. Yang kerja. Main pencin, jam kat mana? Tu. Pukul apa lagi? Pukul 10. Ada tak ulang? Ada, ya Allah. Kenapa tak tengok? Tengok, ya Allah. 5 minit. Terlelap, ya Allah. Allah. Banyaknya alasan tu. Pukul berapa dah lagi? Pukul 6. Allah, tak sempat, ya Allah. Dah pergi surau, dah pergi masjid, dah pergi kebun, ya Allah. Tak ada nak tengok. Ada tak lagi dalam simpanan? Ada. Dalam Facebook ada. Kalau kita ulangkan balik, kalau kita share, ada lagi dalam account. Dalam YouTube, masa disirikan lagi daripada siri pertama sampai sekarang. Ada. Dalam Instagram, dan paling dahsyat, dah disiapkan buat nota. Betul? Saya baca nota. Cukup. Nota macam mana? Yang muslimat ni tulis detail daripada awal ustaz tu batuk sampailah ustaz tu kata assalamualaikum, baca amal. Betul? Ditulis semua tu. Detail nota dia. Nak semeraskan, ada siap PowerPoint. Ayat ni macam ni, resolusi dia, betul? Sebelum resolusi dia punya sinopsis. Allah, tuan-tuan. Mewahnya kita sekarang. Tak terbaca juga. Ke mana tuan-tuan kita? Nak jawab macam mana? Ditunjukkan kitab Quran. Kenal tak kitab ni? Allah, kalau tak baca, apa yang kita nak jawab? Tu, kena rendung kita. Pasal apa? Di Johor baru ni, tim Quran Time tu pergi ziarah pakcik tu, Wak Karmon. Satu Muharram itu. Ditunjukkan. Wak Karmon ni, siap buat gerbang cerita My Quran Time. Dia punya seronok orang mengaji Quran di dalam TV 4 jam satu hari. Padahal zaman kecil-kecil tu di kita nak tengok Quran dalam TV kadang-kadang susah, betul? Setahun sekali bila ada tilawah internasional. Betul. Tu pun tak okay, kalau tak cancel, betul? Sekarang ada pandemik terpaksa cancel tahun ni. Ataupun tilawah kebangsaan. Ataupun satu lagi bacaan Quran untuk kematian. Betul tak betul? Untuk apa? Untuk kantor kita. Untuk VVIP. Very, very important person. Itu aja. Kalau tilawah, dibacakan dia punya ayat. Tak diterangkan apa, just terjemahannya. Itu saja. Sekarang hebat.
4 jam diulang, 4 kali diulang. Tu kena renung hadiah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Balik pada tadi, ya, tadabbur apa? Bab merdeka tadi untuk dapat ibadur rahman yang ke-3 itu. Yang ke-4 takutkan neraka. Orang betul-betul nak merdeka ni, dia bimbangkan neraka. Tadi Tok Imam baca, Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar. Dalam kitab lama, dia tak suruh 3, suruh 7. Pasal apa? Ada 7 pintu neraka standby nak menyedut kita sekarang. 7 pintu neraka. Kadang-kadang dia tak payah tunggu pintu. Kadang-kadang liang lahat tu jadi pintu, jadi jembatan, stesen pertama neraka kita dalam liang lahat. Pasal apa? Perangai kita dulu. Ha, ni. Eh? Tu yang ke apa? Ke-4. Yang ke-5, sederhana membelanjakan harta. Ha, betul-betul. Orang yang takut dengan Allah Ta'ala, ibadur rahman ni, orang yang sederhana belanja. Ha, tapi yang bagusnya apa? Dia suka infak. Ha, sebab tu dalam Quran tulis, Al-Baqarah, selepas bab cerita Yahudi, bab infak. Ujung-ujung dia tu. Al-Baqarah. Infak, riba, hutang. Betul? Ujung sekali hutang. Allah tuan-tuan. Hutang tu, satu ayat. Satu ayat. Ayat nombor 282. Satu muka surat. Jangan main-main hutang. Hutang ni bukan hutang yang dalam bank tu. Hutang dalam bank tu, documented. Dokumentasi. Kita pula ambil perbankan Islam. Pasal apa? Bimbangkan riba. Pasal apa? Riba? Riba bukan haram. Riba, Allah kata, aku perang riba. Allah, tuan-tuan. Bukan haram, tapi Allah perang. Kalau dah perang, macam mana, tuan-tuan? Kalau dah perang, bukan manusia perang. Allah Subhanahu Wa Taala perang bab riba. Kita nak buat macam mana, tuan-tuan? Kata Ustaz Fazrul, the whole stakeholder yang menegakkan riba, jawab besok dengan Allah Ta'ala. Kita boleh lari? Boleh. Masuk balik bab perbankan Islam. Dah banyak tuan-tuan, bank Islam ada, bank muamalat ada. Maybank pun dah masuk bab perbankan Islam. Nampak? Betul, kalau tak ikut perbankan Islam, murah rate dia, betul? Ha, tapi Islam fix rate dia. Itu kena renung kan? Allah perang riba. Ada data, ada dalam Quran. Al-Baqarah. Kalau tak baca Al-Baqarah tu sampai habis, tak ikut Quran time, tahu tak kita riba? Buat tak tahu. Dia tahu tapi dia buatkan, dia akan buat tak tahu. Bertenang aja. Sama dengan bab arak. Ada tak dalam Quran? Ada arak dalam Quran. Bukan sunat, bukan makruh. Haram. Dibacakan. Tu yang pentadabur kata minta kalau boleh pentadbir pemerintah. Sampai bila kita ni nak makan, nak makan cukai pendapatan yang bersumberkan yang haram? Sampai bila? Sambil tidur, sambil berbuat dosa. Betul? Allahuakbar. Patut kita sambil tidur, kita berzikir. Baca bismillah, baca al-mulk, zikir nama Allah Ta'ala. Tapi kita sambil tidur, baca-baca Quran. Tapi kita masih bersekongkol dengan bab riba. Bersekongkol dengan bab arak. Allah tuan-tuan, tu dipanggil sambil tidur, sambil buat dosa besar tuan-tuan. Allah tuan-tuan. Itu. Kalau tak tengok tuan-tuan Al-Baqarah tu daripada awal, kita tak tahu sebenarnya. Tapi Allah tunjuk dalam TV, tengok, tunjuk dalam internet, rupanya hebat. Ha, tu. Tu riba. Tu bab hutang. Apa lagi? Infak. Ada tak bab infak? Ada. Sebab tu jangan main-main. Infak ni hebat kesan daripada kita. Jadi barakah kehidupan kita. Kita bagi tong lalu, tak ada tong lalu ini, kena lalu kan. Biar kita hijrah. Tak boleh tangguh. Bab infak, bab sedekah ni tak boleh tangguh. Kita kebanyakan kita ni sayang sangat duit. Tangguh nak sedekah, betul? Jangan. Piramli dah buat cerita. Haji Bahil, betul? Piramli dah buat cerita, mesej kepada orang kita ni. Haji Bahil. Cuma tengok dia punya Bahil macam mana. Dahsyat tuan-tuan. Tak ada pelakon sekarang boleh buat, nak definisikan Haji Bahir tu. Pak Udo tu yang paling hebat. Dah meninggal. Tapi dia boleh express macam mana bakhilnya dia tu. Allah tuan-tuan. Bukan dengan orang lain, dengan anak sendiri. Anak sendiri tu nak beli mesin jahit, bukan beratus ribu pun. Betul?
berpuluh ringgit je mesin jahit cap singa tu. Ha, meraung dia, demam terus. Demam. Bukan orang lain, anak sendiri nak dapatkan mesin jahit. Dia bakhil tu, kedekut nak mampus sebenarnya zaman masa sekarang tu. Ha, tapi bila cikgu murni datang, apa jadi? Hilang demam. Habis semua diinfakkannya. Nak tewasnya orang lelaki dengan orang perempuan tu kan. Ha, tu. Tu masa tu dia jadi duda kan. Ha, ya, duda. Ha, nak kahwin sangat. Ha, tu. Tu cerita. Pirambi dah buat mesej sebenarnya tu. Ya? Bab infak. Balik pada ni. Ibadur Rahman yang ke-4. Yang ke-5. Yang ke-6. Bertauhid. Ha, ya? Maksudnya kita ni jangan tak yakin langsung dengan Allah Ta'ala. Ya? Salah satunya yakin. Kul huwallahu ahad. Itu satu. Ya? Jangan tak yakin dengan ayat Allah Ta'ala. Jangan kita buat perangai macam Yahudi, tuan-tuan. Orang Yahudi diceritakan dalam Al-Baqarah pada awal sampai pertengahan Al-Baqarah. Perangai fi'il Yahudi tu lempar ayat-ayat Allah Ta'ala. Daripada zaman Musa, zaman Isa, sampailah zaman Rasulullah SAW. Dia tolak ayat Al-Quran. Kita kalau buat tak tahu dengan ayat Al-Quran. Orang pegak kata same tak? Memang same dengan Yahudi, tuan-tuan. Tolak ayat Al-Quran. Sebab tu ayat Quran awal-awal, zalikal kitabu la raiba fi hudal lil muttaqin. Nak jadi orang bertakwa, first ayat tu Al-Baqarah, second ayat selepas alif lam mim. Ha, tu kena renung kita, ya. Tu bab tauhid yang ke-6. Yang ke-7, menjauhi pembunuhan dan menghormati kehidupan. Ha, tu, ya. Bab Ibadur Rahman kita jauh bab pembunuhan dan menghormati kehidupan. Ha, kita sesama makhluk, walaupun besar semut je, semut tu pun kita tak kacau. Pasal apa? Nabi Sulaiman dah tunjuk dah tentera dia, jangan lalu tanah tu, ada semut bawah tu. Nabi Sulaiman, tuan-tuan, kita pantang jumpa semut, spray terus, bygone. Kejang terus semut tu. Dulu tak ada bygone, dia pakai apa? Digulungnya sokabak, ambil api, cucuk, tegak kat dinding, betul? Die hard semut tu. Keras. Ha, tu. Kita dengan binatang tak ada bab adab, eh? Tak ada bab akhlak. Jaga sikit. Ha, tu. Saya tak ingat Imam Syafi'i tengah menulis kitab. Kata Tuan Guru Sembilan Agama, tengah menulis kitab tu, dia kan dulu pakai pena-pena tu, celup dakwat baru tulis, betul? Tiba-tiba dia dah lepas celup tu, lalat hinggap. Lalat tu hinggap nak minum dakwat tu. Imam Syafi'i berhenti, tak jadi menulis. Dia bagi lalat tu puas betul-betul minum. Dah terbang lalat tu, baru dia menulis balik. Allah Tuhan. Kita lalat masuk dalam kereta, kita bawa dia sampai ke Bangi. Betul? Lalat daripada Taman Mesra saja perangkap. Ha, bukan ustaz lah, contoh. Ya? Nak balik Bangi, lalat tu masuk daripada Taman Mesra, cepat-cepat naikkan cermin, dibawanya pergi ke Bangi. Jauh lalat tu pergi. Israq Mi'raj dia. Ha, tu lalat, tuan. Kita adab kita dengan binatang. Apalagi kucing, apalagi anjing, apalagi lembu, apa macam-macam, tuan-tuan. Ha, ni kadang-kadang berlaku. Tu adab kita. Yang ke-7, yang ke-8, menjauhi zina. Ha, tu. Berhentilah maksiat. Ya, maksiat ni jangan kita biarkan. Betul. Kapal-kapal tu kadang-kadang kita tak nak tegur, kena tegur. Tegur cara hikmah lah. Eh? Tegur cara yang terbaik. Jangan dibiarkan macam tu. Eh? Jangan biarkan macam tu. Takut kita ni penuh dengan kawasan kita tak buat maksiat. Tapi yang buat maksiat tu melampau-lampau di kawasan kita. Apa jadi? Jangan main, tuan-tuan. Bila Allah murka. Semalam saya dengar satu klip YouTube daripada Ustaz Semir Gamus. Ceritakan keadaan sebenar, satu-satu portion keadaan sebenar di Aceh tahun 2004 sebelum berlakunya tsunami. Tengah-tengah budak-budak muda ni nak buat maksiat, belum start lagi, datang satu manusia pakai jubah putih menegur dia, jangan buat maksiat tu. Dia pesan, orang tua ni lah pakai jubah putih, dia pesan jangan buat, berpuluh-puluh kali dia ulang. Akhirnya budak-budak ni tak hiraukan, buat maksiat di tepi laut. Bermaharaja lah maksiat.
Perginya orang tua tu, datanglah ombak yang pekat. Ombak bukan yang ombak air yang cair tu, ombak yang pekat. Orang Aceh tak tahu macam tu, eh? Tak tahu buat tsunami. Pasal apa? Kerak bumi terbuka sikit, eh? Rupanya ikan tertinggal kat tepi pantai. Sebenarnya ikan pergi ke tepi pantai. Pasal apa? Ikan terasa bahang panas dalam laut. Kerak terbuka sikit, air laut kering. Tutup balik, air laut tu datang. Tapi bukan air laut, air bercampur yang macam lava gunung berapi, yang panas, pekat macam dodol, datang ke tepi Aceh. Itu yang disapu bersih. Rumah Aceh penuh dengan zinc, betul? Atap semua zinc. Bila zinc tuan-tuan dibawa air yang macam dodol pekat warna hitam tu, zinc tu dibawa, zinc tu kalau jumpa orang, dia terus potong orang. Allah, tu nampak cerita, ya? Maksudnya jangan, jangan kita setuju dengan bab kemungkaran, bab kemaksiatan. Bila Allah murka, tak terdaya kita, tuan-tuan. Ni yang kita dihantar ni, binatang ni pun kemungkinan juga Allah murka. Sampai kita tak boleh pergi Mekah, sampai tak kita tak boleh pergi surau masjid. Dulu kita kata orang kita sebagai orang masjid, kita mengata orang tu, tengok, tak sembahyang Jumaat 3 kali. Tok Imam kata, apa hukum dia? Fasik, betul? 3 kali sembahyang fardu Jumaat, tiba-tiba Allah tak bagi kita 3 bulan ke 4 bulan pergi masjid. Apa jadi? Siapa yang fasik? Allah, bukan 3 kali. Orang yang kita kata tu mengata kita balik. Dulu mengata aku, sekarang kau 3 bulan tak pergi. Sebab tu jangan mengata orang. Bila Allah nak buat, macam-macam berlaku, tuan. Mana tadi? Yang ke 7, betul? Yang ke 8, menjauhi zina. Berhenti dengan bab maksiat. Kemudian dipesankan kita dalam ibadur rahman ni, orang yang bertaubat nasuha, taubat yang sebenar-benarnya. Eh, mohon jangan tangguh, tuan-tuan, taubat ni. Sebab tu Nabi kata, dia sendiri astaghfirullahalazim 100 kali. Tu yang confirm masuk syurga. Kita ni ke mana, tuan-tuan? Ha, ni, siap-siapkan diri kita. Yang ke 10, tidak bersumpah palsu dan membanggakan, meninggalkan perbuatan tidak bermanfaat. Jangan main suka-suka sumpah. Wallah alam, wallah, wallah, macam-macam, betul? Ha, jangan. Jangan buat panggilan macam tu. Eh? Ha, tu. Yang ke-11, menyelami ayat-ayat Allah Ta'ala. Ni, kita sedang buat my Quran time. Rasa. Sebab tu Nabi baca Quran, tuan-tuan. Sebab. Bila baca Quran, dia sendiri baca, dia sebab bimbangkan ancaman Allah Ta'ala. Amaran. Pasal apa? Dalam Quran ada ancaman, ada amaran. Betul? Ada tak neraka? Ada dalam Quran. Ada khabar. Khabar tu ada dua. Khabar gembira, khabar duka cita. Khabar gembira apa dia? Syurga. Khabar duka cita tercampak ke dalam neraka. Pasal apa duka cita? Pasal bila masuk neraka, tak mati-mati kita, tuan-tuan. Hebat macam mana seksa kita. Allah, azab sepedih-pedihnya azab. Ha, macam saya cerita dulu lah, ya. Kita kalau terserempak dengan benda yang tak sepatutnya kita terserempak, kita pula payah nak pingsan. Apa jadi, tuan-tuan? Perit tak perit? Perit, tuan-tuan. Tak boleh cerita lah, tak boleh lupa satu orang ni, rokes dulu zaman ITM Shah Alam, menara atas bukit tu, ya. Rokes ni suka kacau siswi-siswi. Satu hari rokes ni pakai baju hebat, rugged betul, naik lift. Bila sampai lift tu, pukul 12 malam, turun lift bersama dengan dua siswi. Dua siswi ni pakai tudung labuh, diganggu juga, dikacau juga, diusik-usik dia punya tudung. Dia tak tarik lah. Tiba-tiba dia tarik tudung sikit, jatuh tudung. Yang dalam tudung tu hilang, tuan-tuan. Apa kata rokes tu? Gua cuba nak pingsan, susah, dia kata. Tak pingsan-pingsan. Itu mengaung dia, rokes tu menangis. Itu panggil rok kapak tu terus. Dia cuba nak pingsan, tak boleh. Dia cuba nak tidur, tak boleh. Allah cuba dia kat situ dalam lift. Tiba-tiba lift berhenti,
Orang yang dalam tudung tu hilang, tinggal tudung atas lantai. Lift pula berhenti antara dua tingkat. Berani nak keluar tuan-tuan? Tu, meraung rokes tu. Saya ingat 2-3 minggu demam kot. Sebab tu Allah cuba celik mata, cuba nak pingsan tak boleh. Ha tu. Itu baru dunia tuan. Allah cuba. Bayangkan akhirat besok di neraka. Allah tuan azab seazab-azabnya di neraka. Boleh lagi kan? Boleh. Hari ini mereka kan. Dah ke berapa dah? 10 ya. Ke-11. Yang akhir sekali, yang ke-12, memohon kebaikan buat keluarga kita. Ha, jangan berhenti untuk minta pada Allah Ta'ala kebaikan pada kita. Ha, tu. Sikit-sikit saya nak bagi poin dekat bab hijrah. Boleh tuan? Saya catatkan sikit. Ada bab apa hijrah daripada Dr. Syahbuddin. Ada 15. Boleh saya baca poin? Boleh ya? Pasal apa? Hijrah zaman Rasulullah ada 3. Hijrah akidah, hijrah ibadah, hijrah ukhuwah. Zaman Rasulullah SAW. Hijrah zaman kita ni nak jadi ummah yang terbaik, ya? Ummah yang terbaik ada 15 disenaraikan ini. Yang pertama, hijrah daripada syirik kepada keimanan. Ada tak bab syirik sekarang ni? Masih lagi berlaku. Nak meniaga, pakai lagi tangkal, pakai lagi sihir. Allah apa? Dia lupa wa ufawidu amri ilallah innallaha basirum bil ibad. Dia tak nak bergantung dengan Allah Taala. Ataupun baca lagi, kul huwallahu ahad Allahus samad. Dia baca lagi tapi tak yakin dengan Allah Taala. Dia masih lagi bab syirik, niaga tuan. Macam-macam orang mengadu. Ha, janganlah. Ni hijrah yang hebat balik pada iman kita. Yang kedua, hijrah kepada daripada kekufuran kepada Islam. Ya, betul, kita tak kufur, kita orang Islam, tapi kita meraikan yang kufur tu, meraikan yang kafir tu. Pasal apa? Nak raikan dia. Jangan. Kita Arab dah tahu haram, haram. Riba tahu haram, haram. Bukan haram, perang lagi Allah Ta'ala. Kenapa kita nak raikan lagi? Bab yang kehala kekufuran. Yang ketiga, hijrah daripada keduniaan kepada keakhiratan. Dunia cukuplah. Ya, dah masuk 50, dah pencin dah 60, berhentilah bab dunia ni. Inilah rumah Allah Ta'ala, tempat kita sebenarnya. Jangan kita selesa di rumah. Kadang-kadang tak datang masjid pasal apa? Selesa di rumah. Ini leka dengan bab dunia. Yang keempat, hijrah daripada kebendaan kepada amal. Pesanan Rasulullah SAW kepada Fatimah anak dia. Ha, ya, bab dunia ni, ya, bab bendaan ni, baliklah pada amal. Berhenti bab-bab yang dunia ni, ya. Banyakkan bab sunat kita, bab solat sunat, bab sedekah, bab infak. Yang ke-5, hijrah daripada maksiat kepada taubat. Jangan berhenti bab taubat. Kita tak tahu berapa banyak kita punya bab yang kita silap dosa kita. Yang ke-6, ya, hijrah daripada maksiat kepada taubat. Susah ke tu? Astaghfirullahalazim. Duduk-duduk boleh tak? Allah tuan-tuan, banyak kita buat tuan-tuan. Jangan kita biarkan masa tu jalan. Tengok tadi dah pukul 5, sekarang dah pukul berapa? Pukul 7 lebih dah. Laju masa tuan-tuan. Yang ke-6, hijrah daripada dosa menuju pahala. Kata Tuan Guru Datuk Ismail Kamus, cari kita sebagai bapa, sebagai atuk, sebagai ayah, sebagai ibu, cari pahala sebanyak yang mungkin. Dibimbangi kerabat kita akan datang ni, generasi kita yang akan datang. Susah nak buat pahala. Betul lah kata Ustaz Somad. Eh? Dia disuruh, kalau dia dibagi peluang untuk belajar di Al-Azhar, dia kata belum tahu dia boleh buat. Pasal apa? Zaman handphone, zaman maya ni terlampau dahsyat. Sebab tu tuan-tuan, budak-budak muda ni, jangan kita hukum, jangan kita hentak dia, jangan kita geram dengan dia. Pasal apa? Tu zaman dia ni, pesan jangan keras-keras. Pasal itulah cubaan dia orang dahsyat zaman sekarang. Kesian dia orang. Eh, jangan kita terus hukum. Cari jalan, pujuk. Yang paling best, bawa dia kepada Al-Quran dahulu untuk jaga dia, insyaAllah. Yang ke-7, hijrah daripada perbezaan kepada persamaan. Ha, tu, jangan beza-beza dengan kita, tak kira. Akhirnya bila kita sujud, sama tak kening kita, semua terlantai. Kening tu, dahi tu, lagi rendah daripada punggung. Sama kita semua. Ha, tu. Yang ke-8, hijrah daripada permusuhan kepada persaudaraan. Berhentilah seteru-seteru tu. Ngaduh-ngaduh apa lagi tuan-tuan?
Cukuplah, dah masuk surau, nak bergaduh apa? Ni baru ni viral. Dipukulnya orang tua tu. Tersenggol sikit. Allah, baru sujud sama-sama. Bukan Tuhan dia lain, Tuhan dia sama juga. Sujud arah kiblat yang sama. Boleh dilempangnya orang. Saya ingatkan dia lempang bangla tu. Rupanya orang tua. Kalau dicerita, rupanya orang tua situ. 60 lebih. Allah, mana pergi? Tu pakai kain pelikat tu, siap boleh tendang orang. Allah tu. Dahsyatnya. Kita geram tengok kalau ayah kita kena macam mana. Elok tangkap, ikat dengan kain pelikat tu. Ya? Teruk sangat. Melampau sangat. Dalam masjid. Bila dia duduk dalam masjid, kan kita panggil Al-Masjidi ataupun masuk surau Al-Surawi, betul? Ha, ni. Kenapa buat perangai macam tu? Cukup, ya, bab-bab tu. Janganlah buat perangai macam tu. Yang ke 8, yang ke 9, hijrah daripada kebencian kepada kasih sayang, baru turunnya rahmat Allah Ta'ala. Berhenti bab benci-benci ni, ya? Tak ada siapa, tak ada apa. Tak boleh buat perangai nafsi-nafsi. Silap. Kita jangan buat perangai nafsi-nafsi. Hal engkau, hal engkau, hal aku. Tak boleh. Pasal apa? Besok kubur, orang lain gali. Mandi, orang lain mandikan. Kita tak pernah tengok pun satu jenazah, dia mandi sendiri. Betul? Ada seorang meninggal. Mana Pak Haji Ali tu? Kata dah meninggal. Ada kat bilik air tengah mandi. Ada? Tak ada, tuan-tuan. Jangan main-main. Buat perangai kita. Oh, itu anturaya pun. Jangan main. Dia tanya, mana dia dah tak ada rumah pula? Ada kat kubur, dia tengah gali kubur dia sendiri. Ada? Tak ada, tuan-tuan. Semua kubur ada orang buat. Mandi orang buat. Kafan ada orang buat. Betul? Tu yang hebatnya bermasyarakat. Tak boleh kata, kubur kau, kubur aku. Itu lagi kasar kan? Kubur suku-suku, kata orang Pantai Timur. Betul? Kubur suku-suku mana? Kubur kau, kubur aku. Jangan. Bagi tahu dia balik. Masalahnya betul, kubur kau, kubur aku. Tapi masalahnya, kubur kau tu sebelah kubur aku. Kena ganas sikit. Kita nak tidur yang elok, kita pakai orang masjid, kita tak ada soal. Kena pula mati syahid, lagi tak ada soal. Kita duduk sebelah kubur dia. Dia pula maksiat. Senang cakap. Ya? Dia tak kena hentak, bising. Kita nak tidur, tak boleh. Bagi tahu dia. Kasar-kasar juga tu. Kena beritahu. Itu kadang buat perangai tu. Yang ke 9. 10. Yang ke 10, hijrah daripada kebodohan kepada ilmuan. Tuan-tuan untung duduk kajang di Selangor, penuh dengan majlis ilmu. Tak boleh mati zaman sekarang, mati dalam keadaan jahil. Kena pula sekarang my Quran time. Allah tuan-tuan. Tak boleh mati jahil tuan-tuan. Tak boleh mati. Malu kita dengan wak karmon. Siap wak gerbang. Quran time. Yang hebat tu Pak Cik Pak Mael. Jual kuih jemput-jemput dia nak supply, nak support anak dia 12 orang. Isteri dah meninggal. Dia jual kuih jemput-jemput. Boleh bersedekah lagi. Sambil bersedekah dia cerita my Quran time. Apa dia bagi tahu dengan OTV Hijrah? Kalau boleh tolong doakan dia, umur dia sekarang 73 tahun. Besok my Quran time sampai muka surat 604 muka surat. Setahun lebih betul. Lepas tu Allah nak cabut nyawa dia, cabutlah. Janji dia dapat tengok semua siri my Quran time. Tuan-tuan tak tengok macam mana? Tu. Topi yang paling hebat TMJ. Betul. Allah tuan, orang istana pun dah suka minat nombor satu Quran. Takkan subur negeri, takkan tak subur negeri Johor, betul? Takkan salah macam mana. Tapi dia minat bola pula, tapi Quran peminat suami isteri. Allah tuan. Kita ke mana tuan? Kita ada level istana ke? Tu kena renung kita. Yang ke berapa? 11. Hijrah daripada kemalasan menuju kecergasan. Orang hebat tak boleh tunggu, tak boleh tangguh-tangguh, tak boleh tunda. Orang kata sekarang move on, betul? Tak boleh tunggu. Tak ada ilmu, cari ilmu. Tak ada duit, cari duit, betul? Tu. Rezeki memang ada. Yang ke 12, hijrah daripada kesombongan menuju ketawadukan. Jangan sombonglah. Cukup. Yang lepas-lepas sombong tak boleh. Yang berhak sombong Allah Taala aja. Kita ni tak boleh sombong. Yang ke 12, 13, hijrah daripada ketamakan menuju kepada kesederhanaan. Jangan buat tamak-tamak lagi lah. Berhenti buat tamak.
Nak contoh tengok orang tamak bila buat pembangunan. Buat taman, rumah teres, rumah apartment, betul? Tamak. Developer, saya cakap straight pasal saya bahagian seni mana. Saya bahagian arkitek. Apa bila saya komplain, saya komen bila buat pembangunan ni, bila buat pembangunan surau ni mana? Hujung mana? Dah siap rumah, baru penduduk baru nak cari surau, betul? Ini surau lama, betul? Cuba tengok pembangunan lagi, taman-taman. Kat ujung, kadang-kadang bersebelah dengan oxidation pond. Allah, tuan-tuan. Mana kau nak pergi surau? Saya komen, sampai nak kena freeze lah. Tu. Pasal apa? Pembangunan yang bodoh sebenarnya. Pasal apa? Orang nak membangunkan, ada contoh Islamic seni bina, betul? Islamic architecture. Bila pembangunan, tengah tukar tu masjid ataupun surau. Keliling tu rumah, keliling tu bau hotel, keliling tu bau commercial. Ada contoh? Mekah. Itu saja. Kena ada nukleus yang awal-awal lagi. Nukleus yang pegang semua. Bila azan semua berhenti, terus ke surau, ke masjid. Ini kat ujung belantara. Allah, tuan-tuan. Bila tamak sangat, laku tak rumah dia? Tu kadang-kadang rumah bertimbun-timbun buat tapi tak laku. Betul? Pasal apa? Tamak sangat. Tak mengikuti apa yang Allah tunjuk. Yang ke 14. Betul? Hijrah daripada keburukan menuju kepada kebaikan. Bab buruk-buruk ni berhentilah. Cari bab yang terbaik di sisi Allah Ta'ala. Akhir sekali, hijrah daripada kemarahan menuju kesabaran. Jangan buat bab-bab marah ni. Dah berumur, dah masuk masjid. Jangan buat perangai marah. Kata Datuk Seri Gamus. Apa dia kata? Kalau suami tu suka sangat marah, isteri tolong pergi pasar tani, pasar malam ke, pergi cari cermin yang besar tu, beli satu, bila suami tengah marah, tunjuk muka dia macam mana. Tahu tak? Tengok. Lawa ke tak lawa muka dia? Buruk tak buruk? Compare masa waktu tak marah. Tu. Selfie sekali. Betul? Tu. Jangan. Bab sabar tu kena ada. Hebat macam mana pun, kena sabar. Ni nak tunggu ustaz berhenti pun sabar. Betul? Jangan main. Nak sabar. Nak sabar dalam sabar. Dato' Ismail Kamu ada tulis cerita dalam buku dia. Sabar dalam sabar. Warna pink. Salah satu contoh ni. Nak tunggu kuliah ni pun sabar. Terlelap betul? Tersinggup-singgup. Sabar. Keluar masjid, keluar surau, hilang pula selipar. Kena sabar tak? Baru sembahyang tadi, baru kuliah. Betul? Kita daripada sembahyang subuh tadi baca Al-Baqarah. Sabar lagi. Gila untuk imam baca Al-Baqarah. Betul? Sabar. Doa panjang. Betul tahlil. Ada kuliah pula. Lepas tu kejap lagi ustaz baca doa. Panjang lagi. Sabar lagi. Keluar. Selipar hilang. Sabar lagi. Jalan kaki sampai rumah. Orang rumah tanya. Sama muka macam tu? Gila orang surau raudah tu. Selipar buruk saya. Selipar buruk saya macam tu pun dicuriknya. Habis tak sabar tu? Habis. Punya lama kita tahan sabar tu, rupanya hilang bab sabar. Tapi kalau sabar betul-betul daripada pagi, pagi puasa semalam suhaib Muharram, pagi punya sabar kita sahur, lepas tu dah bangun pagi tengok nasi ada jual lagi berasak-rasak, nasi lemak, nasi air rempah, sabar lagi. Tengah hari nampak nasi biryani lagi, sabar lagi. Sampai petang asar ada goreng pisang, sabar lagi kita. Air tebu, air kelapa, betul? Sabar. Bila azan maghrib je, bukalah puasa. Allah gembira, kita pun gembira. Hujung dia manis. Betul tak betul? Hujung dia kemanisan. Itu sabar yang hebat. Tu nak cari sabar dalam sabar. InsyaAllah takkan turun tuan-tuan. 15. Nak ulang balik, kena tengok audio kuliah Facebook. Ada rakaman dia. YouTube pun ada. Boleh tengok dia punya poin-poin tu. InsyaAllah takkan turun. Mudah-mudahan saya ambil masa. Minta maaf ambil masa lebih. Mudah-mudahan pengisian kita ni dapat kita hijrah yang sebenar-benarnya dan jadi umat yang terbaik di sisi Allah Ta'ala dan dapat merdeka. Bukan merdeka di dunia saja, kita nak merdeka masuk saja yang lahat, kita merdeka sehebat-hebatnya merdeka, baru kita boleh raya. Betul? Kita ambil contoh daripada Tuan Guru Datuk Ismail Mahmud Kamus. Bila dia meninggal, kata Habib Zainal, dia dah raya awal-awal lagi. Pasal apa? Mati malam Jumaat 7 Ramadan. Allah, tuan-tuan, Allah pilih dia. Itu antara yang merdeka sebenar-benarnya. InsyaAllah, takat tu, mana yang baik daripada Allah Ta'ala, yang lemah daripada saya. Saya nak mohon tuan-tuan, doakan anak saya 3 orang di Turki sedang menghabiskan kitab tengah pulun sekarang ni. Nak habiskan cepat. Pasal PKP sana pun dahsyat juga. Sana PKP dah 265,000 kes. Tapi kiot
241,000 juga. Tinggal 21,000 nak cover. Tapi dia manageable macam Malaysia juga. Cuma kita 9,000 je, betul? Dia 265,000. Mohon tuan-tuan doakan di tempat. Hari ni yang Bonsu ada di on the way ke Istanbul nak masuk final year. Tolong doakan biar dia dapat habiskan secepat mungkin. Balik sini besok, mohon jadi doa dapat jadi ulama yang akan datang. Kita nak terbitkan ulama-ulama yang akan datang. Pasal apa? Kita dah kepupusan alim ulama. Yang ada ni pun kadang-kadang terangkat sana terangkat sini, kena terjah dah tergoyang-goyang, betul? Ni kita minta kita akan datang terbitkan alim ulama. Mohon doakan tuan-tuan insya-Allah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم تطول أعمارنا واستحي أجسادنا ونور قلوبنا وثبت إيماننا وأحسن أعمالنا واسع أرزاقنا وإلى الخير قربنا وعن الشر منا واقضي حوائجنا في الدين والدنيا والآخرة يا الله panjangkan umur kami, sihatkan badan kami, terangkan hati kami, tetapkan iman kami, elokkan amalan kami, luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebajikan, jauhkan kami daripada kejahatan, tunaikan hajat kami. Allahumma anta rabbi la ilaha anta khalaqtani wa ala ahdika wa ahdika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abuduka bi ni'matika 'alayya abu bi dzambi, faghfir li fa inna dzunuba illa anta, tahassanna bi dzikrika wa jabar wa tasanna bi malakul khallazi la yamut isrif 'annal bala' wal waba innaka 'ala kulli syai'in qadir. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah masyaallah la yasuhu Allah. Bismillah masyaallah yasrifu suwa. Bismillah masyaallah makana min ni'matin fa min Allah. Bismillah masyaallah la yati bil hasanati illa Allah. Bismillah masyaallah la hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Sallallahu wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mm-hmm.